Hai, assalamualaikum. Saya Akizuki Fli. Gaming. So, hari ni Aki dah plan dah yang kita nak main game Roblox. Bukan Roblox. Memanglah Roblox. Roblox tu sebelum ni korang dah tengok video kita main game jadi baby. So, hari ni kita akan jadi pengasuh baby pula. So, kita akan jaga baby. Macam mana kita jaga baby? Korang tengok je lah nanti, okay? So, let's go. Kita main Roblox. Okay, inilah dia profile kita, Akil Zulkifli Gaming 1. Akil pun dah bagi tahu korang yang Akil nak main Twilight Daycare. Tada! Hari tu kita dah jadi Baby Faris. Hari ni kita nak jadi Makcik Shima. Kita nak jadi tukang pengasuh pula eh. Sama ada kita mampu ke menjaga baby? Let's go! Wow, ada zoo costume eh sekarang ni. Mungkin sekarang ni zaman-zaman zoo costume. So, ni Twilight Daycare. Twilight Daycare. So, kita akan jadi caretaker. Kita akan menjadi caretaker yang berjaya, insyaAllah. Kita punya botol warna apa? Warna pink lah. Warna kuning. Lepas tu, carrier. Kita nak bawa warna? Warna hijau lah. Hijau sama dengan anak saya Tine. Lepas tu ni pun warna hijau. Muka. Oh, muka pun boleh tukar-tukar eh. Oh, boleh senyum. Kita mestilah muka jahat dekat baby. Bleh. Okay. So, baby barulah happy-happy. Ni nak pakai topi ke? Tak yalah. Tak payah pakai topi. Oh, ni ada. Meow. Ah, daripada anak setan dia jadi kucing. So dia macam wow, tak adalah takut sangat. So baby tak adalah nangis-nangis. Kan. Lepas tu kita tengok rambut. Rambut tak payahlah. Ini baju. Okey, bajulah kita tutuplah kita punya rangka-rangka kita. Okey, cepat dia pakai baju. Ke memang dia tak ada baju eh? Akhirnya saya tak boleh pakai baju kot. Sebab dia dilahirkan sebegini. Tak apalah. So let's go. Kita confirm. Alright, sekarang ni kita dekat dalam ini, yeah. Meow, meow. Mana baby? Hi baby. Assalamualaikum. Baby sihat? So baby nak apa baby? Baby, nama awak baby apa? Saya mulai hari ni, saya namakan awak baby? Baby Fahri, nama saya Baby Fahri. Ya, perempuan lah awak. Nama saya Fatin Naimi. Fatin Naimi. Hi baby Fatin Naimi. So ni Fatin Naimi masa kecil lah. Nampak muka aku cantik tak? Cantik. Cantik kan. So budak ni tak takut. Dia macam nak nangis. So kita angkat dia. Kita angkat baby ni. Kita nak buat apa eh untuk dia? Kita kena check. Nak check dia. Kita check dia punya. Lampin dia dah macam ada tahi lah. Alamak. So kita bawa dia pergi nursery kejap. Bawa dia pergi tidur nak. So kita letakkan dia. Action. Ni aku tak tahu ni. Aku main je ni. Main play-play dengan dia. Ini play-play. Macam dia tak nak je. Apa aku nak buat tu? Drop. Kita lepaskan dia dalam ni. Tak boleh. Ke budak ni tak nak? Aduh, nak buat apa ni? Macam ni lah jadi baby hari tu weh. Ke budak ni nak main eh? Kita letak dia bawah sini. Okay, dek. Mainlah. Main puas-puas. Tengok muka dia. Dia nangis lagi? Apa yang kau nak? Dia dah senyum. Yeah, alhamdulillah. So, kita action. Kita nak tepuk tangan. Yeay, anak yang baik. Kau ni nak menangis je eh. Kau jangan nangis. Sini kita angkat dia. Kita buat rock. Rock ni apa? Rock. Buat apa ni? Rock, paper, scissor. Teng, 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 teng. Oh, dia macam La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Okay, lepas tu kita hug dia, peluk dia. Alah, cayang-cayang. Main peluk pakcik setan. Alah, dia macam biasa-biasa. Pet ni, kita tepuk-tepuk dia. Okay, kita tepuk-tepuk dia. Janganlah nangis-nangis. So, kita bawa dia pergi ke kitchen. Okay, sekarang bawa pergi kitchen. Kita nak bagi dia duduk kejap. Boleh ke? Macam mana nak drop? Alamak, baby tersangkut. Alamak, sorry baby. Saya letak awak betul-betul eh. Tepi sini. Drop. Dek, dek. Adik boleh? Alamak, terjatuh. Sorry. Kita angkat balik. Kita tak tahu dah macam mana nak letak dia kat atas. Kat atas ni. So kita ini apa ni? Feed. Okay, feed food. Feed. Kita bagi dia makan. Okay. Bagilah. I need to get the item. Ni apa benda aku nak buat ni? Kena ambil. Okay, kita dah ambil makanan. Budak ni naik atas kepala aku pula. So
So kita tekan ni, buat air. Ye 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 ye. Kita buat susu. Susu lemak manis, santan kelapa muda. Okey, dah siap ke? Adik jangan nangis. Pak cik nak buat susu. Tiba. So letak dia balik. Put down. Okey. Lepas tu letak dia feed milk. Oh, bagi dia susu. Alah, cayang-cayang. Alah, dia dah suka. Wah, dah suka minum susu lembu. Ke susu kambing eh? Ke awak nak susu badan? Sorry lah, saya tak ada susu badan. Saya ada tengkorak je. Okay, kita nak bagi dia apa lagi weh? Bagi dia makanan. Feed food. Okay. Mama makan ah. Cayang-cayang buka mulut. Cucu. Eh, dek, pandang dia. Dia macam tak nak makan lah. Kenapa budak ni tak nak makan? Kita bagi dia piggy bag. Ha, jom ikut belakang abang. Oi, budak. Oi, ada Upin ke ni? Upin Ipin. Hai, Upin Ipin. Oh, ni lah masa Upin Ipin jadi baby eh. Ni apa benda storage? Nak ambil refill. Ni apa benda ni? Okey, angkat ni. Put down. Macam mana? Oh, tak tahulah nak. Eh, kenapalah? Kita kena letak budak ni dulu kot. Okay, kita letak dulu. Ini kena letak balik lah. Letak. Alamak. Okay, letak balik. So, kita nak bawa dia pergi. Ambil balon lah. Awak nak balon? Tada! Kita letak awak dulu. Drop. Okay, nah baby. Nah, drop balon. Oh, tak boleh. So, tu baju-baju baby. Weh, ada anak yang lagi lawa. Hai, ala comel-comel. Yang kita angkat dia sebab dia lagi comel. Bye, anak pungut. Kita bawa dia pergi jalan sekarang. Kita nak buat apa ya kat dia? Oh, ni hai. Oh, ni bukan. Ni baju je. So, dekat sini ada camp. Wow, kita berkemping nak. Okay. Duduk dulu. Duduk. Okay, kita duduk. Okay, kita nak cerita kat awak. Pada zaman dahulu, ada seekor anak setan yang menjaga seorang baby comel. So, baby tu dia macam arnab tau. Satu hari, setan tu makan dia. Okay, itu je lah ceritanya. Dah berambus, dek. Okay. Bye. Adik macam sesat. Adik. Oh, dek. Adik tak ada perasaan ke? Takpelah, kita pick up dia balik. So, kita bawa dia pergi mana eh? Ni apa ni? Drawing, playground. So, jom. Oh, ni? Interact. Okay, buai laju. Sampai pokok sana. Toi. Oh, aku terlepaskan baby. Hello, baby. Sorry, baby. Angkat balik baby. Adik, jangan nangis. Oi. Okay, dah malas lah. Okay, nak turun macam mana ni? Action. Drop. Tak boleh. Lepas tu, get up. Okay. So, kita angkat dia balik. So, dekat sini. Oh, ada chocolate milk. Ada susu basi. Oh, adik nak susu basi? Fit. Oh, tak boleh lah. Kita tak boleh bagi dia susu basi. Action. Tidur. Alamak, kita pula tertidur kat sini. Oh, dia boleh tidur. Lepas tu, baca buku. Oh, okay. Ni, aku dah tak nak dah air ini. So, kita angkat dia balik. Kita nak buat dia pergi mana eh? Oh, sini ada macam apa ni? Playground. Okay, playground. Oh, dia boleh main-main lah. Okay, kita letak di sini. Lepas tu, saya duduk sini. Wee! Awak kenapa tak bergerak, dek? Okay, kena angkat dia sekali. Wee! Seronok tak? Awak macam tak ada perasaan je awak ni. Sedih betul hidup awak, ya? Dah lah. Tinggalkanlah kau kat situ. So, get up. Kita cari baby yang lain. Baby yang situ tak guna. Kau baliklah sendiri. Pandai-pandailah. So, oh ni baby. Oh, baby tak comel ni tadi. Weh, baby tak comel. Oh, baby tak comel. Biarlah. Kita pergi cari baby lain. Rasanya ada baby lain. Kenapa? Masuklah. Okay. So, kita cari baby yang tak baby lain lah. Sini macam tak ada baby dah. Semua orang dah ambil baby ke? Ni. Hai, baby jantan. Oh, ni lah baby Faris. Baby Faris. Tapi baby Faris rambut dia hitam. Ini rambutnya warna lain. Dia ambil baby aku. Baby ni turun. Tak apalah, kita ambil baby lain. Oh, baby ni dia turun lah. Dia nak yang lain. Hai. Sini.
baby. Kita angkat baby ni balik. Aduh, jangan nangis, jangan nangis. Dia nak apa eh? Kita pergi check. Kita check dia, semuanya okey. Okey, awak semua okey. Nak tidur ke? Dia nak tidur ke weh? Kalau kita pergi dekat sini, sini ada apa eh? Oh, ada kolam renang. Oh, hari tu kan kita pergi kolam renang. Lepas tu kita tersesat. So, dia nak keluarnya dekat sini kan? Kan? So, kita kita lemaskan budak ni. Satu, dua, tiga. Lemaslah kau, baby. Nampak kau dah takut kan? Okay, Aki rasa. Janganlah, tolong dia. Biarkan dia. Biarkan baby tu lemas. Baby tu dah tak tahu nak keluar mana. Macam hari tu Aki tak tahu nak keluar mana. Padam muka. Kita nak angkat baby lagi. Kita bully semua baby-baby ni. Biar baby ni menangis semua. So, mana baby lagi? Ada baby ke dekat sini? Rasanya baby semua. Oh, ada baby baru. Hai, baby baru. Baby ni level tinggi eh. So, kita angkat baby ni. Oh, baby ni level 10 ya. Oh. Baby, kau nak lari mana, baby? Oh, baby. Hang mau lari mana? Kenapa dah aku tak boleh angkat dia lagi? Kita angkat dia balik. Oh, baby yang tadi ke? Oh, baby yang tenggelam tadi. Kesian dia. So, kita bawa dia pergi sini. Nak buat apa? Dia nangis lah. Kita kecek dia. Kita cek dia kejap. Oh, dia haus. Dia haus. Jom. Kita buatkan dia air susu. Sian budak ni. Piggy bag lah. Tada! Dia suka piggy bag macam ni. Baru laju sikit kita jalan. Kan? Kita pergi kitchen. Sekejap Pakcik buat susu sekejap. Janganlah orang nak buatkan susu untuk kau. Oi. Oh, budak. Sekejap. Kita buat susu sekejap. Dia dah pergi sana. Kau tadi nak susu. Lepas tu aku tengah buat susu, kau nak lari pula. Aduh, hai budak ni. So, jom. Mana budak tadi? Mana yang budak? Ni. Okay, kita angkat dia balik. Feed milk. Okay, bagi dia susu. Yeay! Jangan nangis lagi. Alah, tengok muka saya betapa happy. Saya kucing lah. Saya bukan setan lah. Dah senyum dah. So, kita check dia lagi sekali. Semuanya okay. Kita action. Kita peluk dia. Ini item stroller. Okay, bawa dia stroller. Ni pacifier ni apa? Pacifier. Oh, puting. Pakai puting. Carrier. Oh, carrier macam ni. Yang warna hijau tadi. Okay, dah faham dah. So, kita bawa dia pergi klinik nak. Pakai stroller lagi laju kan? Tada. Jom. Pal pale. Oh, so kita boleh rent, kita boleh sewa. Wow, jom kita sewa rumah ni. Nah. Wow, ada rumah baru untuk awak. Tapi duit saya tak berkepuk-kepuk lagi. Duit baru 300. Okay, kita pergi masuk dalam ini. Lepas tu kita bagi dia ubat nak. Okay, kita angkat dia dulu. Takut dia lari kan. Sekejap kita tekan ubat. Cepatlah. Drop dulu. Macam mana nak bagi dia ubat ni? Tap for baby medicine. Kita dah angkat ubat. Medical upstairs. Kita dah angkat dia. Lepas tu cure. Cure gimana sih? Aku tak tahu ni. Macam mana nak buat ni? Baby doesn't need that right now. Tak boleh. Baby tu tak perlukan. So, kita check lagi sekali. Baby nak tukar pampers . Okay, sabar baby. Kita teleport ke sana. Let's go. Kenapa dia tak teleport langsung? Okay. Tara, mana? Okay, kita masuk sini. Lepas tu, kita pergi dekat tukar lampin. Tukar lampin kat mana? Nursery ke? Sekejap kita check dia balik. Tak boleh . Okay, kita letakkan dia sleep. Baby tak nak tidur. Dah tukar pampers tu kat mana? Aku tak tahu. Restroom ke? Ya kot. Kat sini kot. Okay, dah angkat. Okay, so kita change. Banyaknya tai. Ada tai. Pengotor punya budak. Dia kan baby. Mana lah dia tahu apa kan? Dah bersih. Kita
Yeay, dah bersih dah. Seronok tak awak? Kita check. Yeay, semua dah. Yeay, happy betul dia. Suka sangat. Kan, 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 kan. Ya, habis dah game kita kali ni. Best jugalah kita jadi pengasuh. Dan bukan mudah ya nak jaga baby. Korang pernah jaga baby ke? Cuba komen dekat bawah. Atau pernah main game ni pun boleh komen. Jadi, terima kasih semua tiap video kita kali ni. Yeay. Macam biasa, jangan lupa tu like, subscribe, turn on notification korang. Ting, ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum.